baju sini. Soalnya kita nak apa dia? Kita nak main tarik tisu. Tisu. Siapa? Siapa kena kat tempat tu? Dapat tu. Siap? Okey, ni cara main. Contoh eh. Contoh. Isu ni terputus dekat mana kat RM20. Jadi dia akan dapat RM20. Rasa bila kita sampai sini maksudnya tak putus juga maksudnya kita. Tapi kita start sekarang. Kita osong. Siapa start dulu? Adik, Adam atau aku? Jom. Itulah talilat. Wan tu soft lah. Osok. Apa? Batu tenggelam. Ha. Air. Eh, batu tenggelam kan? Adik. Adik dah mula. Adik menang. Air tak. Air. Adik gelas. Adik gelas. Kau start pula. Kau start. Kau start dulu. Eh, salah. Nombor dua. Ya. Yeah. Adik dulu. What? So, guys. Dia pula. Dan 3, 2, 1, start. Kalau putus ini je ni. Ah, dapat RM1 guys. Tak, dapat kosong. Dapat kosong. Baik. Dapat. Macam ni. Tayu pakai tisu tu je. Duit baru. Next, apa adik punya siapa ni? Soalnya duit lah. Eh, dah duit tu bagi dah kat mana? Apa dah dapat RM1? Wadah. Bagi kat. Okay, tarik. Slow tarik. Ah, jangan agak. Memang. Sama lagi. Ah, tak dapat apa. Dia tak apa-apa. Gelas air. Tak, besar lagi. Ya, itu Putus. Ini bergerak sangat. Ah, RM5 kan? RM15. Okay. Yang kedua. Kena letak. Ya. 3, 2, 1. Game bermula dari sekarang. Adik Jenny. Koyak. Bis koyak. Lagi. Mama. Ah, putus itu, putus itu. Tarik lagi. Koyak. Okay. Dapat RM1. Berharga. RM1. Arif pula. Koyak. Belakang lagi lah. Hey. Wah. Tangan kena pegang belakang. Mana boleh pegang makin dekat. Senang lah. Disqualified. Dah sampai. Eh, nanti tak sampai. Letak situ, dek. Oh, tak sampai. Okay. Tak, 20 kat sini. Kau kat sini. Okay. Tak dapat. Sayang, cepat balik. Okay, cakap. Eh? Okay, so hasilnya setiap seorang menang RM1. Ha. Okay, tak ada apa-apa. Koyak.